Lepas Guam Musang sudah menghantar 3 nama calon kepada pimpinan negeri untuk dipertimbangkan bagi PRK Dun Nenggiri 17 Ogos ini. Yang di-Pertua PAS Guam Musang Azman Ahmad berkata calon dikemukakan adalah anak tempatan dan kepimpinan PAS kawasan. Beliau berkata demikian sebagai mengulas kenyataannya sebelum ini yang berharap calon PAS diberi laluan bertanding PRK itu dengan alasan kebimbangan pengundi episod peralihan sokongan berulang jika Wakil Bersatu diletakkan. Azman mendakwa tindakan penyandangnya Muhammad Azizi Abu Naim yang berpaling tadah selepas menang memberi kesan dalam kalangan pengundi di kerusi bawah parlimen berkenaan. Berhubung penggunaan logo, Azman berkata logo PAS lebih sesuai digunakan di Kelantan kerana rakyat lebih bersemangat melihat lambang bulan berbanding Perikatan Nasional. Pada PRU lalu, PN menggunakan logo PAS menang di 43 kerusi Dun Kelantan manakala gabungan BNPH memperoleh 2 kerusi iaitu di Galas dan Kota Lama.